is just no boots. Look, it's just no boots. Look. Tengok, kasut dia dah tinggal separuh dah. Look. Sudu pun bawa daripada rumah. Sudu. Oh, tengok ni. Oh, sedapnya. Selamat datang ke channel saya, Nas Lifestyle. Okay, sekarang Nas nak tunjuk you all. Nas nak buat apa ni? Okay, ais kepala Milo guna snow. Guna snow. Tengok. Yeah. Yeah. Guys, tengok ni. Hari ni baru snow tebal. Maybe dalam 2-3 hari ni akan snow akan turun non-stop. Ada buat meja ke taman ni. Ada bahan-bahan bawa daripada rumah. Kita masuk snow dalam ni. Tapi snow yang bersih lah. Bukan snow dekat bawah ni. Bawah ni tak bersih sebab orang jalan-jalan kan. Habuk semua kan. Kita akan pakai snow yang bersih dekat atas ni. Kita nampak ni tebalnya. Yang ni snow fresh. Baru 1 jam lepas snow ni turun. So salji ni boleh makan lah. Jangan kita makan yang orang pijak-pijak dekat bawah ni kan. Yang ni tak boleh makan. Kita tak boleh makan. Okay, dekat sini Nas ada bawa Milo. Nampak Milo. Bawa Milo, nampak ada tag lagi. $4.99. So, ada bawa ni fresh milk, whole milk daripada rumah. Lepas tu kita ada Hershey's punya sirap, coklat sirap. Dalam bekas ni strawberry, strawberry fresh. Strawberry fresh dengan protein bar. Sebab nak ambil coklat-coklat habis. So kita bawa ni. Hari ni cuaca tak berapa sejuk. Taklah sejuk sangat. Bolehlah keluar. Okay, sekarang kita start ambil snow fresh. Nampak dekat atas ni baru je 1 jam lepas snow turun. So kita cepat-cepat siap dalam rumah dan kita keluar bawa family. Bawa Erina, Mak semua dalam kereta. Mak dengan Danny dalam kereta. Sebab Danny tidur. Nah, tengok bawah ni. Cantiknya, nampak? Dah tengah berdiri atas jambatan. Atas bridge ni. Okay, jom kita start ambil fresh. Wow. Kalau you guys boleh nampak snowflake dekat-dekat. So kita tak naklah ambil yang atas ni sebab takut habuk ke kan. Tapi tak ada habuk. So pastikan dia betul-betul bersih. Kita ambil yang tengah-tengah sikit. So dia tak kena angin lah. Oops. Terbang semua. Okay, nampak ni. Nas boleh nampak dengan jelas snowflake dia. Snowflakes. So kalau you guys boleh nampak snowflakes, kita masuk. Kita ambil yang dalam sikit. Erina, Erina, dah. Biru main kat situ. Come here, come here. Tengok kasut dia. Kasut dia separuh dah tenggelam dah. Tengok. Hey, look at your boots. Look at your snow boots. Look at your snow boots. Look. Tengok kasut dia dah tinggal separuh dah. Look. Can you do this? Shake. Okay. Dia macam powdery, nampak? Look, oh my god. Dia macam powdery. Sebab baru je turun. Baru sikit lagi kita nak masukkan dia sampai penuh ni. Jadikan dia kepal. Snow kepal. Buat ais kepal Milo daripada snow. Look. Snow bersih eh. Bukan snow. So yum. Wow. Ni tengok ni, Nas boleh nampak snowflakes dengan jelas. Ye, cantiknya.
You all tengok dekat situ. Ingat tak video before ni? Nas datang tasik. Tasik ni dalam tau. Tapi sekarang dah beku dah tengok. Dia dah beku. Lepas tu hari ni start snow turun. So surface ni dia tutup dengan snow. Rasa macam nak baring-baring situ kan. Powdery nampak. Kita buang powdery. Baru je lepas sejam dia turun. Nampak? Cantik je. Angin tiup kan. Tengok ni. Dia tolak dia. Sudu pun bawa daripada rumah. Sudu kelas. Kita nak buat ais kepal Milo daripada snow bersih. Yang kata apa snow tak boleh makan, kotor semua tu. Tengok juga snow area mana kan. Yang dekat bawah tu tak boleh lah sebab habuk semua kan. Tengoklah ambil dekat mana snow boleh je makan. Orang putih siap buat aiskrim tau daripada susu. Susu condensed milk. Dikaul dengan snow, jadikan aiskrim. Oh, tengok ni. Angin tiup nampak? Cantik je. Wow. Okay guys, tengok ni. Nas nak masukkan home milk. Home milk dalam bekas ni. Kita masuk je dalam bekas ni. Mati. Tak tahulah dia nak apa ni. Tengoklah dia nak hancur ke tak. Tak tahu sebab sejuk kan. Okay, tadi Milo tadi dengan susu fresh milk. Kita tuang dalam ni. Okay. Sebut Milo semua terbang habis. Kita tuang dalam ni. Masuk Milo. Kita masuk strawberry. Strawberry Look. Fresh. Oops. A penguin. Okay. Yang ni sedap. Caramel, almond and sea salt. Okay. Kita nak masukkan. Okay. Nampak? Almond dia besar-besar tengok. Dia buat dengan caramel dan sea salt. Okay, masuk. Wow. Masukkan sirap Hershey. Tuang atas dia. Oh, sedapnya. Sirap pun angin tiup. Sirap pun angin tiup eh. Okay, nak bagi dia cantik sikit. Dah. Okay, dah. Ais kepal Milo. Ais kepal Milo versi Amerika. Sebab ada benda ni dengan strawberry. So jadi versi Amerika. Okay, let's try this. Jemput makan. Ais ais kepal Milo daripada snow. Please give me. Sedapnya. Tequila. So you wanna try? Yeah. Ah. Rambut pun makan. Is it good? It's good. You like it? Yeah. I like it.
Erina pun suka. Erina pun suka. Yum. Ini rambut pun masuk. Is it good? Good. Yummy. Yummy. Letak ais lagi. Okay. Padahal memang ais. My trinket. Okay. Masa dia buat penguin tadi. Pakai mold. Mold plastik. Very cute je. Baby penguin. Nah, next video nanti kita buat banyak-banyak, okay? Okay guys, Nas nak tamatkan video dekat sini. Nas nak sambung makan sikit lagi. Nampak ni? Sedapnya strawberry pun dah tenggelam dalam tu. Nas tambah lagi snow fresh atas ni. Okay, jaga diri di sana. Assalamualaikum, bye. Tengok ni. You want more? More. Okay. Yum, good? Mm. Yeah.